was like, alamak. Hah? Taisan. Aduh, hai. Aduh. Sekarang ah. Ice juga krim. Ini saya elemen krim. Fuh, saiz, saiz, saiz. Tengok ekor. Saiz, saiz, saiz. Minum, tolong. Eja, tak terus, tak terus. Okey, tak terus. Haa. Okey. Itu dia lah. Tak berserak ya. Haa. Haa. Buat sini, Wan. Tengok ah. Tak ada. Memang bawa ke aku.